نسألك يا من هو الله الذي Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke Junjungan Blog. Ini pasar Ramadan, bazar Ramadan Jalan Tenggiri, Seberang Jaya. La ilaha illallah wa la syarika lah, la ilaha illallah wa la syarika lah, la ilaha illallah. Mariam kuih. Mariam kuih mui. Baik, ambil ni, baik. Ceramik, ceramik. Nama dia Faiz. Roti John, Idrus. Ali, nasi ayam. Anti Ruby Bandar Perda. Menu killer. Mak lima. Mak lima mana tu? Ha, ni mak lima. Ayam goreng.
cũng vui. Chăm mắt chăm ra, giờ đi bộ rồi đã. Bộ này có ba này, nhìn. Lapa laut. Ayam gunting, sosis ayam gunting, sosis jumbo. Ayam Korea cheese. The fruit. Nasi kukus. BKB wow.
King Roti John. Lera Pantai Timur. Murtabak Ayak Palang. Langsung kambing pasta pok makaroni ya singa aja tengok ada spaghetti ada makaroni ada makaroni kita ada 5 jenis ya, spaghetti kita ada 4 jenis kami masak cepat pagi untuk pasta. Ah, tengok tengok lurek badan nanti ada berapa kilo ada. Check up on. Wrapping chicken. Rp1.06 yang popcorn bawa dah. Si Brandy Panglima. Baca, dicaudang.
Blue Ice, Vanilla, Tom Berry semua ada. Habis ayat lantung ni, tong bawah ada lagi. Jangan, jangan bimbang. Ni, YouTube, YouTube, you jangan blok. Palang Ali Sate. Ayam dan kambing bakar. Ayam dan kambing pada bakarnya special. Ayam ada kambing ada. Ayam ada kambing ikan dah. Ikan pada. Ikan bakar semua bakarnya. Sate. Hati ya di Den. Sate, ayam, sate, daging, nasi, ipi. Mai jemput, mai jemput, mai. Daging bakar. Kambing golek. Oh, itu golek kambing. Best punya. Tinggal sebelah lah. India kambing golek. Ya. Dapat cari kambing golek metong ni. Ayam. Ayam tempaya ini ikan bakar. Ayam pada. Ayam juga. Sate. Oi, gemuk-gemuk sate ni. Daging ayam. Ya. Sate ayam. Ni kambing. Kambing noh. Ni kambing. Satu cucuk apa ni? Seringgit. Yang tak ada kabau ni. Oh. Rimau tak ada. Ah, rimau ada ni. Tambahan kuih. Cendol. Sain cendol, lecikan. Air sorbat. Roti jam. Jangan lagi. Thank you.
adik mana? Ada betul. Donat. Yang goreng panas, sera sambal kurma. Ayak bang panas. Ayam balang. Potato spring. Kentang putar. Ini kuda tak ke? Kuda. Kuda. Oi. Kuda lah. Kuda. Tadi kami jumpa harimau. Jumpa je. Satu harimau kan? Oh. Nasi kandar jamaah Muhammad ada juga tahu ni. Soya. Tiga ringgit.